Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nusaibah binti Salahuddin berasal dari Villa Bistari, Kampung Sungai Pusuk, Gombak, Kuala Lumpur. Saya merupakan graduan Sarjana Sains Perubatan dalam bidang kejuruteraan tisu dari Pusat Kajian Kejuruteraan Tisu dan Perubatan Regeneratif Fakulti Perubatan Kampus Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia, Ceras, Kuala Lumpur. Mod pengajian saya ialah penyelidikan sepenuh masa. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan jutaan perhargaan dan terima kasih kepada kedua ibu bapa saya, Encik Salahuddin bin Siddiq dan Profesor Madya Dr. Wan Mazwati binti Wan Yusuf, suami saya Dr. Muhammad Kharafi bin Muhammad Ridwanti, kedua ibu bapa mentua saya Profesor Dr. Muhammad Ridwanti bin Abdullah dan Puan Norisa Akbar, serta anak-anak saya Qais Umarti dan Nuhti. Terima kasih tak terhingga juga kepada semua ahli keluarga saya dan pengasuh saya yang telah menjaga anak-anak saya. Terima kasih atas segala pengorbanan kalian. Terima kasih tidak terhingga juga kepada penyelia saya, Dr. Profesor Madya Dr. Muhammad Fauzi bin Muhammad Busra, yang telah membimbing dan mendorong saya serta menyalahkan potensi saya yang sebenar. Tidak dilupakan juga kedua penyelia bersama saya, Profesor Madya Dr. Eng Min Hui dan Profesor Dr. Nur Fadilah binti Rejab, yang telah memberikan nasihat kepada saya. Serahkan perhargaan juga kepada rakan seperjuangan saya, Functional Biomaterial Technology Group, yang telah bersama-sama berjuang dan memberikan buah fikiran dan telah menjadi saksi perjuangan saya untuk mencapai kejayaan ini. Tidak dilupakan juga kepada semua staf dan pelajar Pusat Kajian Kejuruteraan Tisu dan Perubatan Regeneratif serta semua kenalan dan sahabat sehandai yang mengenali saya. Terima kasih atas sokongan dan doa kalian sama ada secara langsung atau tidak langsung. Hal jazaul ihsani illa al ihsan, tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan. Terima kasih UKM, saya sayang UKM, Universiti Watan Kita.